Kemudian timbul perbincangan di kalangan para ulama berhubung dengan kalau dia sujud tapi berlapik. Itu yang timbul masalah. Ya, dia pakai kopiah macam ni, dia sujud. Boleh ataupun tidak. Ataupun dia pakai serban, dia sujud. Ha? Ataupun orang, -orang perempuan tu dia pakai apa? Dalam ni pengen apa? Anak anak tudung lah apa? Ha? Ha? ka basa ko nang ka lah, hmm nang panggil apa kalau dia sujud tak kena langsung bahagian dahinya ke tempat sujud adakah sah ataupun tidak <coughs> panjang perbincangan para ulama dalam hal ini sejak dahulu sehingga Imam Syafi'i menyebut masalah ini dalam kitabnya Al-Um ialah kerana Isunya ialah kerana ada bab mereka melihat untuk dahi ataupun wajah ni mesti dia berbeza dengan anggota yang lain. Kerana memang sujud ni di atas wajah kita. Kalau nak kira lutut memanglah berlapik. Takkanlah kita sujud lutut terus kena ke lantai. Hujung kaki kita berlapik. Kan? Tangan juga yang demikian kadang-kadang kita berlapik. بصunya إلها مكة، ألمح شافعي، في مذابنا، في قوادة الأئمة، قالوا ولو سجد على جبهته، جَب ودونها ثوب أو غيره، لم يجزه السجود إلا أن يكون جريحا، فيكون ذلك عذراً، إذا سجّد، في أتاداياه. Uh, ada kain atau selain daripadanya tidak sah tidak memadai sujudnya melainkan jika dia luka yang demikian itu karena kalau dia luka maka itu dianggap sebagai keuzuran untuknya walau sajada alaiha wa alaiha thawbun mutakharriqun fama sa min jabhatihi 'ala al-ardi ajzahu dhalika li'annahu sajidun wa shay'un min jabhatihi alal ar. Ud. Jika dia sujud dan di atas dai dia ada kain yang pecah, maka sebahagian uh, kain yang bahagian yang pecah tu dai dia terkena kepada uh, tempat sujud dia tu, maka itu dia kata sah. Kerana ada bahagian dai dia yang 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 kena. Ini pendapat di dalam mazhab Syafi'i dan inilah yang dipegang di dalam kaul yang mu'tamad di dalam mazhab Syafi'i. Namun dalam mazhab yang lain dan jumhur majoriti para ulama menyatakan tidak disyaratkan hal itu. Tidak disyaratkan hal itu. Apa ha, maksudnya? Mereka dalam mazhab Syafi'i sebelum saya nak pergi dia bedakan jika kain itu bergerak bersama dengan kita atau tidak bergerak bersama dengan kita. Jika dia bergerak bersama dengan kita, maksudnya kalau kain yang bergerak bersama dengan kita itu yang menghalang tempat sujud maka dia kata itu tidak sah kalau kain itu tak bergerak dengan kita maksudnya dia macam tak sebahagian daripada kita tak mempengaruhi pergerakan kita contohnya Kalau orang tu pakai telekung ha? Telekung ni bukan wajib orang perempuan sehingga orang perempuan tak ada telekung tak mahu semayang yang wajib tutup aurat orang bukan mesti telekung Apa ha, pasal orang tak semayang tak ada telekung padahal dia tutup aurat dah itu salah faham tapi tak apalah kata kita pakai telekung telekung tu labuh Labuh sampai kita bergerak pun telkung kita tak bergerak. Dalam mazhab Syafi'i dia kata kalau sujud atas kain yang macam tu tak apa. Kalaulah kata ekor serban tu labuh kita bergerak <coughs> dia tak bergerak tak apa. Dia samakan dengan sejadah apa semua yang kita lapik tu dia tak bergerak bersama dengan kita. Itu di dalam mazhab Syafi'i. Di dalam mazhab yang lain bahkan majoriti khususnya satu kaul uh, satu khususnya dalam mazhab Imam Ahmad yang demikian juga dalam mazhab Malik dan Abu Hanifah mereka menyatakan sah maksudnya kalau satu orang tu sujud di atas kain serban dia dia sujud tu serban dia jatuh dulu tel, uh, telkung dia jatuh dulu dia sujud atas telkung dia sah seperti mana kata Al Qadi Abu Ya'la ya Al Farra' dia kata idza sajada ala kauril imamah au kummihi au zaylihi fa salatu sahiha riwayah wahidah wa hadha madhhab malik wa abi hanifa jika dia sujud di atas uh, ekos serban dia ataupun di atas tangan baju dia ni ataupun di atas ekor pakaian dia ni maka sembahyang dia sah satu qaul lah mazhab Mah ahmad tak ada dua qaul kata dia ini adalah mazhab juga mazhab malik dan inilah juga mazhab abu Hanifah dan antara orang yang kata dengan kau ni ialah Atta bin Abi Rabah, Tawus, Nakhai, Asyabi, Auza'i, ramai lagi. Antara dalil mereka ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila sahabat menyatakan kunna nusalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi shiddatil har, kami semayang bersama Nabi pada waktu panas yang amat sangat. Idza lam yastati' ahaduna an yumakkina jabahatahu min al-ardi basata thawbahu fa sajada alayhi dalam hadis bukhari apabila seseorang kami uh, tak mampu nak letakkan dai dia kena panas tu dia labuh dia lah hampir dia dia lapik kain dia maka dia sujud tak kain tu sahabat nabi bukan ada kain pi berjalan merata duk dah sebai dekat tepi ni ha, itu itu semua moden punya Sahabat Nabi kita baca dalam hadis, sahabat Nabi kain pun selai saja. Ha? bukan kata setiap kali berjalan mana-mana ada kain selempang duk bawa ni apa bukan. Jadi maksudnya bila depa sujud, depa sujud atas pakaian depa atas kain yang ada di bahu mereka ataupun serban mereka. Dan ini ha? dianggap sah dan Al-Imam An-Nawawi menyatakan ini hadis ini menjadi dalil bagi golongan yang menyatakan sah untuk sujud sebab tu kalau ada orang sujud atas kain terkelong dia sah walaupun ada ada orang sebut tak sah kita pun tak apalah disebut tu di atas mazhab imam imam Syafi'i tapi majoriti mazhab menyatakan sah kalau orang kata kat kita tak sah kita kata tak apalah itu kaulan mazhab Syafi'i kalau ada orang kata sah kita tahu itu di atas mazhab jum jumhur tapi kalau kita semayang, kita menganggap sah. Dia menganggap tak sah. Katakanlah satu orang anggap tak sah. Yakinan dia, hadis yang kita baca tu, yang kata sahabat lapik tu, basata saw bahu tu, dia lapik kain yang tak hubung dengan tubuh dia, kain asing. Dia faham macam tu. Kalau dia anggap tak sah, dia tak boleh sujud lah atas kain dia. Kemudian dia tengok orang lain sujud atas kain. Dia jangan kalau hang tadi semayang tak sah, ulanglah balik. Dia tak payah kalut lah. Kau tu di atas mazhab, sah. Salat tu. Tentu paham? Ha? Kerana hal ini tidak ada siapa pun yang jelas dalam hal ini. Melainkan hadis ni memberi isyarat. Bila dia kata sawbahu kain dia. Maka kita dapat faham bahawasanya kain yang ada di diri dia. Kalau tanya kita pun kita menyatakan. Wallahu ta'ala alam sah dalam masalah ini. Tapi oleh kerana ada qaul seperti qaul al-Imam Syafi'i rahimahullah, imam jalil yang besar. Kalau boleh elak ha? kalau boleh kita elak. Wallahu taala.